Okey, jelas informasi yang dibawakan oleh sahabat pelapor kita Zulfa Ismat Azlan di N04 Sekinjan yang juga memperlihatkan pertembungan satu lawan satu di antara calon daripada Pakatan Harapan menentang calon daripada Perikatan Nasional. Okey, setakat itu dahulu untuk informasi daripada lokasi-lokasi yang kami bawakan kepada anda selepas ini akan ada lagi yang akan kami bawakan khususnya untuk kita mendengar pengumuman rasmi daripada Suruhanjaya Pilihan Raya. Tapi terlebih dahulu kita nak bersama dengan Ismail dan juga Hani. Ya. Katanya banyak yang nak ditanyakan hmm. dengan tamu kita ni. Oh, sudah Lebih pasti. banyak lagi. Lebih banyak <laughs> lagi. Manfaat kita um, berikan sepenuhnya untuk jam yang terakhir ini. Ya. Okey, diam tak diam sebenarnya telah pun umumkan satu demi satu dan kita akan bawakan lagi dari semasa ke semasa dan kita ya. masih lagi bersama-sama Profesor Maria Dr. Awang Azman Awang Pawi, Penulis Politik dari Universiti Malaya dan juga Profesor Maria Dr. Hayuni Saisa, Pensyarah Kanan Pusat Pengajian Umum dan Kokurikulum UTHM. Oh. Baik, kita kembali juga berkaitan dengan apa yang kita kongsikan tadi telah diumumkan calon dan pastinya selepas ini Manu. Saat ini telah pun dimulakan kempen meraih undi dan kali ini seperti kita sebut juga berkaitan dengan aspek kematangan yang perlu diterjemahkan pada kali ini tak kiralah sama ada dalam kalangan pengundi itu sendiri tapi darikan jentera yang akan meraih undi tersebut. Jadi kalau disebut sebagai pemilihan rasional dan juga pemilihan emosional mana satu sebenarnya yang dekat dalam kalangan para pengundi kita pada ketika ini secara umumnya. Okey. Uh -huh. uh, dalam pilihan raya sepatutnya untuk memilih uh, mandat siapakah yang terbaik, siapa yang layak untuk mewakili, ia perlu dilihat secara pilihan secara rasional. Yeah. Uh, pilihan rasional uh, merupakan uh, satu keutamaan pengundi. Mengapa mereka memilih calon tersebut? Mengapa mereka memilih parti tersebut? Mengapa mereka hendak mahukan kerajaan tersebut kekal ataupun tidak kekal? Sudah tentu pilihan rasional itu melibatkan beberapa perkara. Yeah. Uh, satu, di segi mm. emosinya mm -mm. yang kedua, kena ingat di segi realiti ekonomi semasanya mm. yeah. yang ketiga, apa yang pengundi dapat apabila memilih uh, parti tersebut ataupun calon tersebut dapat mm. di segi apa? dapat di segi limpahan kemajuan mm. dapat di segi keuntungan kepada komuniti tersebut Uh, kemudahan inspektor mereka akan menjadi lebih baik jalan raya de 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 dengan lebih uh, apa nama uh, lebih bagus uh, ini merupakan rasional pengundi uh, perlu ada hmm. uh, yang ketiga sekiranya uh, perlu adanya literasi politik yang lebih baik, okay. uh, terutama yang kita bimbang sekarang ialah pengundi pengundi muda yeah. pengundi 18 tahun ke atas pengundi uh, di bawah uh, 21 ke bawah hmm. uh, dan kelompok pengundi yang baru ni kelompok pengundi 40 di bawah 4 uh, bawah 40 tahun juga yeah. mereka ni agak franchise mereka ini agak lepas bebas di segi yeah. memilih tetapi uh, tak kisah sama ada mereka memilih parti mana ataupun mana pun terpulang tetapi yang penting mereka ada literasi politik yang lebih baik yeah. maksudnya mereka faham apakah prestasi yeah. wakil rakyat mereka pilih adakah dengan memilih parti tersebut mereka dapat membawa masyarakat mereka menjadi lebih baik ke tidak okay. jadi literasi politik tentang situasi politik rasional politik itu perlu ada hmm. mengapa mereka tolak perlu tolak sesebuah parti tersebut maka mereka perlu tukar hmm. ubah daripada saat, uh, sebelum ni parti sekian sekarang ni parti sekian yeah. Yeah. tapi kena ada pilihan yang rasional mm -hmm. uh, memilih uh, bukan sekadar emosi tapi menggunakan uh, akal rasional. budi yeah. uh, akal mm -hmm. budi menyai pemikiran yang lebih jelas yeah. dan menilai secara realistik uh, ini perlu ada pada pengundi dan mereka tahu uh, yang pasti uh, mereka mampu uh, memberikan Uh, hujah data dengan lebih baik dan tidak terperangkap dengan berita-berita yang beruzur retorik, ya. berita-berita berbentuk propaganda, mm -hmm. malah uh, apa tu aspek uzur-uzur yang uh, yang kita katakan propaganda yang melibatkan fitnah besar. Mm. Jadi uh, ini yang perlu mereka uh, pastikan uh, sebab yang kita tahu uh, ATM sendiri utamakan kesahihan, kesahihan berita dan kalangan anak muda, malah kadang generasi yang lama juga kadang-kadang mereka mudah menerima satu berita itu tanpa mereka memeriksa kesahihan. Jadi mereka perlu menilai secara kritis apa-apa mereka terima daripada mana-mana parti supaya mereka tidak terperangkap dengan sentimen, mereka tak terperangkap dengan retorik, akhirnya mereka rugi untuk lima tahun. Mm, okey. Ya, bercakap berkenaan penawaran ini, uh, what they have to offer, ya. Yeah? Mm. Uh, Dr. Karin Isa ini perkara yang penting. Kerana bukan saja kita bercerita tentang penawaran oleh parti, tetapi penawaran dalam sistem demokrasi. Kita menjunjung demokrasi, perlunya ada integriti yeah. dan juga perlunya ada pelaksanaan uh, sistem disiplin dan juga undang-undang yang baik. Uh, dalam masa beberapa tahun ini kita melihat progres yang lebih baik. Akta anti Parti sudah pun diluluskan dan dilaksanakan pada PRU ke-15. Uh, ya, yeah, kemudian uh, untuk undi 18 dan se selepas ini mungkin juga akan diteruskan dengan Akta Pendanaan Politik. Ini mungkin antara janji dan juga aspirasi yang amat berhormat Perdana Menteri untuk memastikan isu integriti yang akan dapat ditangani. Maka dalam penawaran sistem demokrasi, menjunjung demokrasi, penawaran integriti itu juga amat penting. Bukan saja daripada mana-mana parti, mana-mana kepimpinan tetapi dalam sistem politik itu untuk ditawarkan supaya tidak ada kelelahan atau keletihan politik dalam kalangan masyarakat. Apa mungkin respon daripada Dr. Kenan Tishni? Okey. Hmm, elemen integriti memang yeah. uh, satu elemen yang penting. Lah, eh yeah. uh, bukan sahaja dalam pelbagai aspek dan beberapa sektor pun kita yeah. melihat in integriti adalah elemen yang sangat penting dan dia akan menjamin uh, ketelusan especially dalam pentadbiranlah ya yeah. sebab tu kita lihat uh, Perdana Menteri hari ini dia sangat menekankan elemen integriti hmm uh, satu persatu yang kita lihatlah eh uh, apa nama tindakan yang dibuat untuk uh, memastikan integriti demokrasi itu lebih baik dan berkesan supaya ia menjadi satu bukti bahawa kepimpinan struktur pentadbiran kita hari ini yeah. mementingkan integriti agar pengundi ataupun masyarakat uh, lebih yakin dan percaya kepada uh, struktur pentadbiran negara. Mm -hmm. Jadi uh, perkara ini secara tak langsung uh, kan mematangkan juga pengundi yeah. eh pengundi especially pengundi muda eh, yeah. kita tahu pengundi 18 eh, hingga 20 tahun dia dalam fasa mood dan pola pemikiran tersendiri mm -hmm. yeah. jadi uh, mereka ada persepsi yang tersendirilah eh walaupun uh, kita kata begini mereka ada justifikasi mereka yeah. jadi bila uh, elemen integriti ditekankan dalam uh, seta politik ya, dalam pentadbiran dan sebagainya dia membantu pengundi yeah. uh, muda uh, especially untuk hmm. lebih matang uh, pandai berfikir uh, apakah sebenarnya uh, kebenaran ataupun uh, aspek yang ditekankan oleh a uh, perdana lah ataupun yeah. uh, pemerintahan negara justice lah keadilan hmm. uh, betul keadilan hmm. jadi dekat sini uh, apa nama ending nanti eh matlamat negara uh, untuk uh, kesejahteraan rakyat dan juga yeah. uh, pembangunan negara itu dapat dicapai apabila yeah. uh, pengundi mula matang untuk berfikir, menilai dan memilih. Ya. Yeah. Okey. Okey, baik. dan bercakap tentang soal integriti dan harus juga diterjemah dengan kematangan demokrasi dalam kita menuju ke dalam tempoh berkempen dan yeah. akhirnya pergi ke tarikh 8 Ogos dan juga 12, 12 Ogos, Ogos nanti. Okey, jadi dalam hal ini, um, hakikatnya secara umumnya kempen dibenarkan dan telah pun memang ditetapkan mengikut uh, lunas demokrasi serta undang-undang yang bertujuan untuk memberi peluang kepada rakyat uh, terutama sekali pengundi di 6 negeri berkenaan yeah. untuk membuat pilihan berdasarkan janji-janji yang diberikan di itu yang akan diberikan. Namun dalam masa yang sama, um, bagaimana kalau kita melihat juga dari segi aspek uh, kempen yang hendak dijalankan nanti, kematangan itu. Maknanya melebihkan Uh, menyuarakan tentang ataupun bersuara berkaitan dengan kelebihan mereka sendiri berbanding lawan yeah. uh, dan juga mungkin Meminimalkan um, kelemahan ataupun kesilapan pesaing persa mereka. Serangan pribadi. Ya, yeah. yeah. mm. yeah. sepatutnya kempen politik ini berkisar mengenai apa pencapaian mereka uh, yang mereka boleh tunjuk kepada pengundi mereka. Yeah. Apa prestasi yang telah uh, telah mereka tunjukkan sepanjang mm. Uh, mereka menjadi pemerintah. Mm -hmm. uh, mereka perlu gunakan statistik. Ya, statistik di segi realiti ekonomi berapa pertumbuhan ekonomi pernah dijanakan uh -huh. ataupun sedang dijanakan oleh negeri yang mereka tak beri uh -huh. ataupun negara yang mereka tak beri. Uh -huh. Berapa di segi kadar uh, peratus uh -huh. di segi uh, peluang pekerjaan telah dicipta. Bukan setiap peluang pekerjaan uh -huh. malah uh, di segi pertumbuhan ekonomi telah dicapai. Yeah. Ini merupakan satu antara petunjuk-petunjuk ...yang boleh digunakan. Sama juga dengan uh, bagaimana situasi negeri mereka. Uh, bagaimana kedudukan anak-anak mereka... ...selepas selesai belajar. Adakah mudah mendapat pekerjaan... ...ataupun terpaksa berhijrah ke negeri... ...atau ke negara lain. Hmm. Ini merupakan antara perkara... ...yang mereka uh, perlu uh, lihat. Semuanya disebabkan oleh prestasi parti... Uh, yang memimpin uh, negeri ataupun negara yang perlu diberikan perhatian. Mereka kena hujah secara uh, ilmiah, menggunakan yeah. fakta dan bukannya auta. Uh, yeah. Jadi, ini penting yeah. untuk mem, uh, memperlihatkan bahawa calon parti tersebut betul-betul diperlukan untuk Lima tahun lagi, jadi yeah. uh, daripada uh, memburukkan lawan, mm. uh, menyentuh isu uh, pribadi lawan, mm. mengaibkan mm. lawan, uh, yang lebih lagi menggunakan masa lagi sentimen, berlega kepada isu tiga agam, yeah. uh, etnik, agama, isu si raja. Mm. Uh, tak perlu, uh, memang kita tahu parti-parti uh, tertentu memang mereka merupakan parti yang berteraskan etnik. Mm. Tapi pada masa yang sama. Mereka perlu tahu ada batas-batas tertentu -batas apabila uh, mengaitkan dengan isu ethnicity. Jadi mereka uh, sudah pasti saya kira parti kebangkitan tinggi telah memberikan panduan yang sewajarnya untuk memastikan mereka tak terjebak dengan isu-isu mm -hmm. ini, terutamanya ketika kempen. sudah pasti ketika mereka kempen, mereka begitu sonok sekali, yeah. ya, bercakap, kadang-kadang tidak sengaja benda itu boleh terlepas yeah. ya. jadi perkara ini, mereka perlu mengingatkan diri mereka sendiri, malah kepimpinan di peringkat uh, menengah, akal umbi supaya tidak terjebak mm -hmm. kata tersebut sebab mm -hmm. risikonya sangat tinggi untuk ditanggung sebab ia melibatkan undang-undang negara Hmm. Okay. Uh, okay, saya juga nak sentuh. Tadi uh, Dr Edwin saya kita banyak melihat satu lawan satu. Yeah. um uh, pertemuan ya yang menunjukkan di beberapa kawasan berbanding kalau pilihan raya umum sebelum ini ataupun uh, PRN sebelum ini uh, banyak menyaksikan pertemuan lebih daripada tiga penjuru uh, persoalannya adalah uh, bagaimanakah ini akan membawa kepada suatu ruang demokrasi dan juga uh, pertandingan yang lebih sengit ya yeah, kalau kita lihat uh, ia didorong dan juga dipacu kerana gabungan contohnya uh, perikatan nasional sudah pun ada pergabungan... antara bersatu dan juga PAS dan juga PH UMNO juga sudah pun uh, mula menjalinkan kerjasama jadi sudah uh, nampak pertemuan hanya satu lawan satu apakah ini kita bawa gambaran uh, jujukkan sebenarnya akan berlaku satu sistem bipartisan partisan yeah. dalam pemerintahan dan juga pentadbiran politik negara kita okey <coughs> kalau lihat kepada yeah. satu lawan satu kan mm -hmm. uh, Sepertinya tidaklah begitu sukar mm -hmm. kan satu lawan satu. Jadi uh, seperti yang uh, dikatakan tadi, ia mungkin boleh menjadi satu apa nama perubahan landscape barulah mm -hmm. eh, dalam uh, politik hari ini eh, selepas pilihan raya ini, uh, yang mana dia mungkin boleh di uh, Terjemahkan ataupun dia menggambarkan kepada uh, keputusan pilihan raya umum yang pas, mm -mm. seperti di Persekutuan lah. Yeah. kalau kita lihat sebelum ini uh, saingan sengit beberapa penjuru, mm -mm. tapi kali ini lebih mudah, eh, sebab ada hasil gabungan daripada beberapa parti itu tadi lah. Yeah. Uh, itu pendapat saya lah. Okey, okey, uh, menarik uh, pandangan tersebut dan kita ada isyarat untuk kita bersama dengan Munawar yeah. di beberapa lokasi akan diumumkan. Yeah, sila,kan Munawar. Betul kita ada baki beberapa lagi lokasi yang ini ingin kita gambarkan bagaimana situasi semasa khususnya dari segi maklum balas daripada pengumuman rasmi daripada pegawai pengurus pilihan raya terlebih dahulu kita akan ke N09 Lenggeng bersama dengan Jamilah Jamal tapi terlebih dahulu kita akan bersama dengan rakan kita di Nurul Asiah Bidin di N01 Pangkalan Kubur